Periksa kadar tol pengguna lebuh raya. Itu antara strategi digunakan polis Perak bagi mengesan individu yang cuba rentas negeri tanpa kebenaran. Menurut Ketua Polis Negeri, Datuk Mio Farid Al-Atrash Wahid, strategi itu digunakan menjelang Aidilfitri. Cara yang kita buat adalah dengan mengadakan pemeriksaan. Tapi kita tidak akan mengadakan pemeriksaan kepada semua kenderaan. Kalau kita buat pemeriksaan yang lebih ketat di atas kenderaan di atas jeraya, akan menyebabkan kesesakan lalu lintas. Mungkin salah satu cara tengok dia punya kandar bayaran tol. Kadang-kadang dia pandai juga. Dia nak elakkan supaya dia kesan, dia masuk tol itu, keluar tol dan sebagainya. Pengguna lebuh raya yang didapati mempunyai kadar tol tidak munasabah akan dikenakan kompaun selain di arah berpatah balik. Datuk Mior ditemui selepas hadir Perhimpunan Bulanan Polis Perak di Ipoh.